Baginda lah sama-sama kita bersyukur banyak-banyak pada Allah Subhanahu Wa Ta'ala Allah izinkan kita sehingga pagi ini kita dihidupkan dan kita boleh duduk dalam majlis ilmu mudah-mudahan dengan apa yang kita buat Allah Taala ampunkan dosa dan Allah gantikan dengan rahmat dia mudah-mudahan gitu Dalam surah Az-Zukhruf ayat yang ke-35 yang saya bacakan tadi Allah Subhanahu Wa Ta'ala dia kata dan sekiranya bukan kerana hendak menghindari manusia Allah kata dan kalaulah bukan kerana nak menghindarkan manusia ni Daripada menjadi umat yang satu ini dalam kekafiran kata Allah Tentulah kami buatkan bagi orang-orang kafir itu Terhadap Tuhan-Tuhan mereka Yang maha pemurah Loteng-loteng daripada perak dan rumah-rumah dan daripada dan tangga-tangga daripada perak yang mereka naiki. Jadi Allah Subhanahu Wa Ta'ala cakap dalam ayat ni. Maka Allah pelihara kita ni tuan-tuan sekalian Kerana apa? Kerana nak menyatakan Islam tu Satu agama yang bila kita duduk dalam dia Lebih daripada tu Allah Ta'ala sediakan di akhirat besok Lebih daripada pintu yang diperbuat daripada emas Daripada perak Lebih daripada tangga Daripada segala bentuk kemewahan dunia Yang Allah Ta'ala sediakan di akhirat Bagi orang yang dia tu beragama Islam Lepas tu dia beriman Maka ni kata Allah subhanahu wa ta'ala Dan kata Allah kami buatkan pula pintu-pintu perak Untuk rumah-rumah mereka Yang orang kapi Dan begitu pula lah dipan-dipan yang mereka bertelekkan di atasnya Katil-katil pun hebat Dan kami buatkan pula perhiasan-perhiasan Dari emas untuk orang-orang yang kapi ni Dan kemudian kata Allah semua itu tidak lain Hanyalah kesenangan kehidupan dunia apa yang kita tengok yang ada pada orang kafir hari ini tuan-tuan dan sekalian Maka Allah kata semua itu adalah untuk kesenangan dunia yang sementara Sifat dia tak kekal Nak banding dengan akhirat yang Allah Ta'ala sediakan untuk kita besok ni Yang mana sifat dia kekal dan Allah tak tarik balik bila Allah dah beri Tapi dari segi dunia ni Allah Ta'ala beri Allah akan tarik Tarik yang bagaimana tu kehendak dia lah Maknanya kata tuan-tuan sekalian, Allah nak beritahu kita ke sini, eh, jangan kita bersifat dengan sifat-sifat orang kafir dengan dunia sehingga melupakan akhirat. Dan kebanyakkan kita hari ini macam itulah kehidupan tuan-tuan sekalian yang kita nampak hari ini. Ratus-ratus masyarakat kita ni bila sebut perjalanan akhirat ni, bila sebut kita ni nak ke surau, bila sebut yang majlis-majlis ilmu ni, bila sebut untuk kebaikan, hati ni masih lagi berbelah bagi. Masih lagi tuan-tuan sekalian Untuk ada satu keteguhan kan, Bila sebutnya kebaikan ni Kita nak mengutamakan tu Masih lagi belum ada dalam hati kita Sebab apa? Kita dikelilingi oleh dunia Yang menyeronokkan Ini masalah tuan-tuan dan puan-puan sekalian Ini masalah Allah bukan mengharamkan untuk kita nak cari dunia dah. Tapi dunia yang ada ni bukanlah sesuatu yang Allah Ta'ala jadikan kekal carilah sebanyak mana kita nak tapi akhirat kita utamakan ini tuan-tuan dan sekalian itu sebab Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam hadis kursi daripada Maqal bin Yasar katanya "Kala Nabi sallallahu alaihi wasallam yaqulu rabbukum tabarak wa taala ya bna adam tafarrag li ibadati amla qalbaka ghina wa amla yadayka rizqa ya bani adam la tuba'id minni fa amla qalbaka faqran wa amla yadayka shughla Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam hadis Qudsi kata nabi sallallahu alaihi wasallam apa dia Allah Subhanahu wa taala berfirman wahai anak adam kata Allah bersungguh-sungguhlah kamu untuk beribadah pada aku Allah cakap kat kita ni tuan-tuan dan -tuan, puan-puan sekalian. Dalam bila masuk kita beribadah kat Tuhan ni sungguh-sungguh. Bersungguh-sungguh makna kat sini tuan-sekalian -tuan kita datangkan keikhlasan, kita ni tak mikir dunia masa kita beribadah bersungguh-sungguh. Dan kemudian kata kata Allah, niscaya aku akan memenuhi hati kamu dengan perasaan kaya dan akan memenuhi kedua tangan kamu dengan rezeki. Ni janji Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Niscaya kata Allah bila kamu ni dengan aku sungguh-sungguh Allah kata aku penuh ya hati kamu ni perasaan kaya cukup dengan apa yang ada kita tak tamak dengan apa yang tak ada dan alhamdulillah kan dan kemudian kata Allah aku akan penuhkan tangan kamu dengan rezeki daripada aku dan kemudian kata Allah wahai anak Adam janganlah engkau menjauhkan daripada aku supaya aku tidak memenuhi hati kamu dengan kefakiran dan tidak memenuhi kedua tangan kamu dengan kesibukan jadi mana-mana orang yang menjauhkan diri daripada Allah subhanahu wa taala Allah akan jadikan hati dia ni rasa miskin rasa fakir dan Allah jadikan diri dia tu sibuk dengan dunia Maka ni jelas hadis kudusi ini menampakkan kita tuan-tuan dan puan-puan sekalian satu bondo yang cukup jelas. Yang kita nampak hari ni kebanyakan masyarakat kita, jiran kita atau sesiapa pun bila sebut dalam soal agama ni tak ambil borek. Maka tuan-tuan sekalian bila kita tak ambil borek dalam soal keagamaan. Apa yang kita perhatikan hari ni rasa daripada hati tu untuk lahir daripada hati tu bila sesuatu yang terganggu bila sesuatu datang mengganggu agama ni kita tak rasa apa. Kan kita tengok dakwah Yahudi tuan-tuan dan -tuan, tuan -tuan sekalian. Dakwah Yahudi ni ada empat perkara besar. Yang pertamanya sambutan tahun baru ni. Sambutan tahun baru ni mula disambut pada 45 apa nama 45 sebelum Masihi tahun 45 sebelum Masihi. Yang siapa nyambut ni Julius Caesar. Dia yang sekalian dia buat apa? Dia adakan perarakan yang perarakan tu nak apa nama nak membesarkan Dewa Janus. Maka tuan-tuan lepas tu dia sambut oleh Rome, disambut oleh Brazil, disambut oleh Amerika sehingga sampai ke Malaysia. Maka tuan-tuan sekalian bila sampai ke Malaysia alhamdulillah kita saingi dia dengan program-program Islam kita tak adalah program apa. Ya, kan? baru-baru ni keluar dalam metro ke dalam kosmo tu muka depan tu kan. Siapa tu dia kata yang Zawawi ke apa ke nama. Tuan-tuan ingat ke tak ingat ke itu. Kan? Dia kata sambut tahun baru ni dengan baca Yasin dengan apa, -apa bagus pula kepala tuan-tuan. Kan? Jadi mana ingat pula dia kepada Islam. Kalau selama ni dengan tepukik terlolong tuan-tuan sekalian. Maka ni tadi saya datang ke sini tuan-tuan. Lepas sekeluar rumah dalam 5-6 kilometer ni berkumpul lah dekat satu kawasan dekat Serombong dan sekalian. Budak-budak muda ni adalah perempuan dalam 7 8 orang menunggang basikal lepas tu lepak dekat tepi tembok. Kita tengok tuan-tuan, kita geleng kepala habis tu nak buat macam mana? Sebab ada penganjur tuan-tuan sekalian yang menghidupkan tu ada orang yang menghidupkan. Orang ni pula tak mati-mati tuan-tuan. -mati, kan? Itu sebab dia menghidupkan perkara yang tak elok. Yang kita hidupkan ni tuan-tuan sekalian Makna kata tak nak pula dia bersama-sama menghidupkan apa yang kita hidupkan pada jalan Allah. Jadi makna kata orang sekalian, hidupnya benda tu menurut neraca Yahudi. Da'iyah orang Yahudi menyambut malam tahun baru ni, da'iyah orang Yahudi, wajar ke kita sambut satu Masihi. Jadi Masihi bermula daripada dilahirkan Nabi Isa salam. Orang Yahudi ni ambil daripada situ asal bulan-bulan orang putih tuan asalnya 10 bukan 2 boleh. Maka bulan Islam ni Allah Taala sebut dalam surah Al-Isra ada 2 boleh bulan. Maka dan sekalian orang Yahudi ni dia nak melebihi kita dengan berbagai-bagai cara dia buat dan dengan berbagai program yang dia hidupkan untuk nak menghidupkan hati-hati seluruh dunia khususnya orang Islam terhadap apa yang dia hidupkan. Maka tuan-tuan dan -tuan, sekalian Tuan -tuan, kita tak sedar kita leko dengan keseronokan. Leko dengan keseronokan sehingga kan kita hari ni apa pun yang disentuh oleh orang kafir terhadap umat Islam hari ni kita tak mendatangkan apa-apa kosan. Sebagai contoh lah tuan-tuan dan Tuan sekalian -tuan, saya nak bawa sebagai contoh. Mari sama-sama kita tengok dua perkara besar yang berlaku pada tahun 2002. Tuan-tuan dan -tuan, Tuan -tuan, puan ingat ke tak ingat? Dua perkara besar yang berlaku tahun 2002 saya singkap sejarah balik. Maka yang berlaku tu yang disentuh tu kita sebagai orang Islam ni disentuh. Kita sebagai orang Islam ni nak dihentam, kita sebagai orang Islam ni sampai kan kiblat kita pun nak dialih. Iaitu pada bulan April. Pada bulan April 2002 masa tu Presiden Amerika George W Bush bin Mangku Ayun tu. Kan? dia diarahkan oleh pentagon, Jabatan Keselamatan Amerika untuk mengubah kiblat orang Islam. Tuan-tuan dan puan ingat kau tak ingat agak eh? Kau tak ingat saya nak beri ingat pagi ni. Sebab Melayu mudah lupa tuan-tuan. Kan? -tuan. Jadi saya nak beri ingat. Maka tuan-tuan sekalian, bila nak ubah tu kiblat orang Islam yang diarahkan oleh pentagon? oleh Jabatan Keselamatan Amerika tu dan dipersetujui oleh beberapa negara sekutu sehingga kan dah dicari satu tempat lain untuk mengarahkan orang Islam mengarah kiblat ke arah tu bukan ke Kaabah dah maka dan sekalian bangkitlah kita masa tu beberapa negara Islam ni dengan doa dia dengan munajat dia kan akhirnya George W Bush ni jatuh alhamdulillah mana kata orang sekalian Kekuatan Islam ni dengan berjemaah Kekuatan Islam ni dengan sebab beribadah Kekuatan Islam ni dengan sebab keyakinan kita kepada ugamu yang kita junjung selama ni Maka Allah Ta'ala pelihara Dan kalau kita tengok 9 Mac tahun 2002 Berlaku satu lagi peristiwa besar dan sekalian Iaitu seorang parlimen Belanda Yang nama Wilders dia buat satu filem dia menghina Al-Quran. Nama filem dia Fitnah. Dia buat satu filem. Tuan-tuan ingat kata tak ingat saya pun tak tahu lah tuan-tuan. Tapi saya nak beri ingat balik ni. Maka tuan-tuan, Iran masa tu di antara negara yang kita pergi kubah dia syiah, yang kita pergi kubah dia macam-macam, dia antara negara yang bangkit masa tu. Apabila Quran ni dihina oleh Wilders, Parlimen Belanda tu, maka Iran ni bangkit. Bila dia bangkit sekalian dia memberikan amaran pada Belanda khususnya Wilders tu kan ahli parlimen Belanda yang terobitkan satu filem untuk menghina al-Quran. Maka dan sekalian, Allah Taala pelihara lagi kita sebab ada lagi orang yang baca Quran. Ada lagi orang yang menjadikan Quran ni hati dia. Bukan Al-Quran itu sebagai hati Dia jadi Al-Quran itu hati dia Dia nak maham Quran Dia nak belajar Quran Maka perlindungan-perlindungan Allah yang macam ni Tuan-tuan sekalian Turun bersebab Allah lindungi kita ni bersebab Kenapa? Kenapa yang Allah Ta'ala sebut dalam hadis kudusi Apa di antaranya Ibadah nak kena jaga. Bila sebut ibadah daripada semua sudut semua sudut ni kita nak kena jaga bila sebut ibadahnya. Tapi bila kita tak jaga lagi sudut ibadah ni tuan, -tuan sekalian. Tu sebab Allah Subhanahu taala membiarkan kita. Biarkan kita dijadikan kita ni dalam keadaan sibuk dengan dunia sehingga melupakan akhirat. Tu sebab tuan-tuan dan -tuan, tuan -tuan sekalian Imam Nawawi rahimahullah taala dia sebut ada empat perkara. Kata Imam Nawawi, tanda-tanda adanya agama pada diri seseorang itu ada empat perkara kata Imam Nawawi. Tanda-tanda orang tu beragama, tanda-tanda orang tu menghidupkan agama. Maka kata Imam Nawawi ada empat perkara. Yang pertama kata Imam Nawawi wajahul ahdi. Yang pertama sekali apa? Mendatangi segala yang fardu kata Imam Nawawi. Segala yang fardu ni dia datangi. Mana kata dan sekalian yang sunat itu pulang ke kita lah. Tapi yang fardu ni kita datangi Sebelum waktu kita bersedia Sebelum datang waktu ni Untuk kita datangi sebelum datang waktu Maka ini orang yang beragama. Jadi makna kata orang sekalian Bila kita dalam soal yang fardu Kita tak bersedia langsung Dan kadang-kadang terbabasnya tu selalu yang sunat tu kita kurang buat Yang fardu kita tak jaga Maka tuan-tuan Bukan kita ni kapi Tapi kurang ugamah Taklah jadi jatuh murtad Tak jadi kita ni rosak akidah Tapi kurang ugamu Manu, u, Bila ugamu ni kurang ni sekalian Malaikat suka kena dokek Pada orang yang tak berugamu ni Malaikat tak suka dokek Sebab apa kita sendiri dengan ugamu kita Kita tak jago, kita tak pelihara bila kita jaga ugamu kita, kita pelihara ugamu kita, Allah perintahkan malaikat bersama dengan kita. Kek mana pun kita ada ada malaikat yang sentiasa berikan pertolongan dalam apa pun keadaan kita masa tu. Maka tuan sekalian, kita ni tak kuat disebabkan agama yang kurang, antaranya kata Imam Nawawi yang pertama sekali dia kurang mendatangi yang fardu. Bersungguh-sungguh bila datang yang fardu ni untuk dia nak buat sungguh-sungguh. Yang kedua kata Imam Nawawi sidqul qasdi, yakni menunaikan ibadah dengan niat dan ikhlas. Dua perkara. Yang pertama niat dan yang kedua keikhlasan. Tuan-tuan sekalian, kita berniat dengan sesuatu niat yang baik. Maka ikhlaskan diri bila kita buat lopih daripada niat tu. Jadi kita hari ini kadang-kadang nampak niat tu macam baik tapi keikhlasan tu tak ada. Itu sebab tuan-tuan sekalian, kita hari ini dalam hal-hal yang berkaitan dengan kehidupan seterusnya kalau kita hidup dan kematian kalau kita mati lebih baik daripada hidup. Saya nak bawa contoh lah tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Minggu lepas satu pondok di Kuala Pilah. Kan kalau tuan-tuan pergi ke satu pondok di Kuala Pilah ni dia ada program cuti sekolah minggu lepas ke pondok ni. Jadi saya baru cerita-cerita ni malam tadi sebab saya ada program ke Kuala Pilah malam tadi. Jadi ada seorang bapa tu, bapa budak ni diceritakan dengan saya malam tadi. Anak saya ni ustaz dia kata, "Ha ni, anak dia saya minta budak ni cerita, budak cerita tak bohong." Kan? Budak cerita tak bohong baru darjah 3. Jadi dia kata baru-baru ni seorang budak yang ikut program cuti sekolah selama sebulan tu lah duduk di pondok ni. Jadi mak bapak tuan sekalian menghantar anak ni niat tu bagus dah no? oh nak anak ni baik akhlak lah bagus lah. tapi keikhlasan dalam menghantar tu tak ada apa berlaku minggu lepas tuan sekalian bapak budak ni datang bawa samsing dalam pondok tu belasah ustaz tu sampai tangan ustaz tu luka kena sabit sampai budak yang cerita kat saya malam tadi ni dia kata apa dia kata baju saya percik darah tu ada jubah tu. Di belasah dekat bapak budak ni bawa 3-4 orang samsing ni pi belasah ustaz tu. Puncun kan. Sebab so, sekalian bila disuruh tahajud, dia yang nak ngantar. Maka diwajibkan tahajud. Bila tak bangun tahajud dan sekalian antaranya budak ni dirondam dalam kolam. Dirondamlah. Jadi tuan sekalian, salah tak kita nak didik budak macam tu? Kalau kita baca lah no, sejarah Dr. Harun Din kan, dia pernah cerita. Dia dulu masa dia ngapal Quran tu Dr. Harun Din tu. Kalau dia tak dapat satu-satu ayat yang dia ngapal tu, ayah dia rondam dia dalam perigi. Kan? Ayah dia rondam dalam perigi. Dan dia rondam budak tu dalam kolam bukanlah waktu tahajud tu. Kan? Bukan waktu tahajud tu sampai lomeh ke, buat hospital ke, ICU dah. Jadi rondam kan takat duduk macam cerita Piramli Kancan Kirana. Tonton tengok ke tak tengok tu? Kan? Ha, yang sampai apa nama sampai timbul teratai bagai tu baru naik ke darik. Tak adalah macam tu. Kan? Tapi takat rondam dalam kolam, dalam kolam tunjuk ke budak-budak ha, dia ni Semayang tahajud direngan rengan kan Nak bangun tu payah dah kojud Tak bangun orang dah habis Dia tidur lagi Itu ha, sebab dia orang sebab budak tu dirondam dalam kolam ni, maka budak ni dia telefon nama ayah eh. Telefon nama ayah datang minggu lepas ni, tak ada bicara, tak ada apa dan sekalian. Belasah ustaz ni. Ustaz ni muda lagi, bujang lagi sampai berdarah tangan ni kena sabit. Ni cerita waktu tu tuan Satu pondok di Kuala Pilah. Jadi ni mak bapak macam mana kita nak cakap dan sekalian. Keturunan hang jebat kau agak-agak ni. Kan? Mengamuk tak tentu pasal dia sendiri yang nak hantar anak dia. Patutnya bila dah hantar ni bercakap elok-elok pada orang yang kita hantar. Yang nak memogang mana ustaz ni anak saya kalau mahan ni banyak didik sikit, Ajar sikit. Patutnya begitu. Tapi tak jadi begitu. Bila anak ni kena rondam dalam kolam Telefon dengan mak bapak ni Dah penyampaian daripada anak tu macam mana Masuk-masuk Maka budak ni cerita kat saya malam tadi Ustaz ni kata tak apa kita bual lah Dulu dia kata saya nak tahu orang kan Tak, dia tahu belasah ustaz ni Pek lima orang belasah ustaz ni seorang dan sekalian Maka orang kampung kata buat report lah ustaz Dia kata sebab lobang-lobang kan Jadi ustaz ni kata tak apalah Dia kata sikit, ha, ni nak cerita bagi ujian yang Allah Taala beri kepada orang yang nak membetulkan orang lain kan ujian yang Allah Taala beri jadi sampai dia kata tak apalah sikit padahal dah lobang-lobang ni kan jadi lepas ni ustaz kena belajar silat jugalah rasa kan jadi makna kata tuan nak berdakwah ni kan kita nak jadikan orang baik kita nak jadikan anak-anak ni anak yang soleh kita nak jadikan masyarakat ni Masyarakat yang hidup ni berperaturan Maka tuan-tuan berapa ramai yang nak menerima kebaikan Yang cuba diketengahkan Yang cuba dibentangkan Untuk nak menghidupkan hati-hati manusia Yang hari ini menuju kepada jasad belum mati Hati mati dah Hari ini menuju ke arah tu Jasad belum mati tuan-tuan Hati tu mati dah jasad yang hidup memiliki hati yang mati hari ini ini manusia hari ini maka nak dibetulkan manusia hari ini supaya hati itu hidup dalam keadaan dia tu sedang hidup hmm. tapi dia tak boleh nak terima tuan-tuan sekalian maka saya bila dengar cerita tu malam tadi kita pun rasa macam mana kita kata ya Allah simpati waktu saya dengan keadaan ustaz tu sampai dipukul bawa samsing ni pukul dalam pondok saya kata kalau repot memang baguslah kan nak ajar dan dia datang menyerang ke pondok makna kata inilah sifat manusia daripada dulu sampailah akhir zaman sampai kiamat akan ada sifat-sifat yang jahat macam ni yang nampak macam baik tapi jahat dia tak jadi baik begitu dan yang ketiga kata Imam Nawawi Terkul muntahi kata Imam Nawawi yang ketiga menjauhi segala yang haram orang yang beragama ni tuan-tuan sekalian segala yang haram ni dia jauhkan ini tanda-tanda orang yang ada agama makna kata orang sekalian hati dia tu hidup untuk nak menghidupkan sesuatu daripada Allah Maka hati dia tak hidup untuk menghidupkan apa yang Allah Ta'ala haramkan Hati yang hidup ni lah tuan-tuan sekalian Dia sanggup susah sikit sanggup dia terima apa sikit daripada akhirat asal terjauh daripada yang haram dan yang keempat kata Imam Nawawi sehatul aqdi ke ke kemantapan akidah ini tanda-tanda orang yang beragama maka akidah hari ini tuan-tuan tak terpelihara kita nampak hari ini orang yang nak memelihara akidah ni orang yang sanggup datang ke masjid datang ke surau contohlah tuan-tuan sekalian sebab kalau kita tengok hari ini Iklan-iklan yang dikeluarkan Baik dalam TV, dalam radio Bukan sesuatu yang membina akhirat Kalau tuan-tuan rajinlah lah dengar radio Apa nama, radio surya Kan, rajin kau tak rajin tuan Kau dengar ikim ya Kan, kalau rajin dengar radio surya Kan dia ada iklan tu Yang linda on jadi omak Ada seorang budak jadi anak cakap mami-mami mami tahu tak rukun negara. Pernah tak tuan-tuan dengar -tuan dalam radio sebut rukun iman ke rukun Islam? Pernah ke tak pernah tuan-tuan? Kan? -tuan? Yang disebut rukun negara. Tak apa tuan-tuan sebut lah untuk kita nak bina syahsiah anak dari sudut nak menghormati negara kita sendiri. Tapi tolonglah samakan dengan rukun iman dan rukun Islam iman kan ada ketikanya buat iklan rukun iman berapa rukun Islam berapa ni tak pernah tuan-tuan sekalian kan yang keluar hari-hari itu -hari rukun negara yang keluar hari-hari maka tuan-tuan sekalian negara lebih dicintai daripada agama itu sendiri Maka tuan-tuan, tiap negara ada ugamu. Bila kita bernegara, kita nak ugamu hidup dalam negara kita. Itu sebab tuan-tuan sekalian. Kan? apa nama dua tiga minggu lepas saya ceramah di satu surau di Bandar Baru Bangi. Jadi masa tu Dr. Harun Din dia baru balik dari Brunei. Jadi ada seorang tu yang memang dia rapatlah dengan Dr. Harun Din seorang ustaz tu. Lepas-lepas saya ceramah tu dia cerita. Dia kata ustaz dia kata malam tadi saya dengan Dr. Harun Din dengan beberapa orang. Dr. Harun Din bercerita lah dia kata apa dia kata dia baru balik daripada Brunei jadi penasihat sultan Brunei agak sikit lebih kurang macam itulah dia bercakap lah pada delegasi daripada Malaysia ni antaranya Dr Harun Din kan yang ada masa tu maka dia bercakap apa dia kata kalaulah Allah Subhanahu Wa Taala ni dia kata boleh terima sesuatu hadiah daripada manusia daripada daripada manusia dengan sebab dunia ni dia kata rasa nak berilah dengan kekayaan beruna ini nak beri kepada Tuhan ni apa yang kita boleh beri kalaulah Tuhan ni menerima hadiah bentuknya gitu tapi dia kata Tuhan ni yang memberi kita bukan kita yang beri dia maka nak datangkan rasa syukur ni meh kita kongsi sama-sama dia kata sebelum ni dia kata ada dua tompek di Brunei ni yang pernah dikaji Pernah dikaji beberapa kali eh? Yang mana tompek tu tak ada minyak langsung Dan tidak akan mengeluarkan minyak Menurut kajian saintifik lah kan? Tak ada minyak langsung dan tidak akan mengeluarkan minyak Maka selopeh ya Sultan Brunei mengisytiharkan kan buat announcement tu untuk nak melaksanakan hudud yang tak berapa lama lagi tuan-tuan sekalian selepas pengisytiharan pelaksanaan hukum hudud tu Allah keluarkan minyak di dua tempat yang sebelum ni memang confirm tak ada minyak nak cerita tuan-tuan sekalian macam mana Allah Subhanahu wa taala dengan sebab Allah kata la in syakartum la azidannakum ini yang Allah Taala sebut jadi tak dibimbangi lagi dengan, dengan apa yang Allah Ta'ala beri dua tompik lagi. Eh? Dalam bab sebelum ni minyak tak ada, kaji-kaji ni memang tak akan mengeluarkan minyak tompik ni. Tiba-tiba selopih yang mengisytiharkan pelaksanaan hudud tu, Allah keluarkan minyak daripada dua tompik. Yang tak disangka tompik tu boleh mengeluarkan minyak. Ini tuan-tuan sekalian. Nak cerita akidah ni. Bila kita dengan sebab akidah ni kita pelihara. Dengan sebab akidah ni kita jaga sekadar. Mana kata seluruh kehidupan kita ni Allah tahu nak ngatur macam mana. Kita tak payah bimbang apa-apa tuan-tuan. Jaga yo akidah ni, mantapkan dia, pelihara dia. Kan? Kita jaga akidah dengan berbagai-bagai apa pun daripada kehendak Allah ni. Maka Sultan Brunei meyakini meyakini apa tuan sekalian bila mana Allah Subhanahu Wa Taala ni bumi tu bumi milik Allah Allah bagi kekayaan dengan Allah bagi kekayaan tu dia syukur tanda syukur dia dia jaga dia punya persoalan agama sehingga hukum yang pertama sekali nak ditegakkan ialah hukum Allah maka Allah Taala tambah lagi apa yang kurang Allah Taala tambah masalah tuan sekalian dalam negara kita keyakinan tak ada macam tu bila Brunei nak laksana hudud dan segala dia masih lagi bercakap tak apa kita akan kaji daripada tahun 2005 rasa nak kaji tuan kaji tu tak habis-habis lagi rasa kan bila nak selesai kaji tu kita nak tanya ya kan? sibuk dengan kaji tak payah kaji laksana dulu kan tapi sibuk dengan nak kaji daripada dulu sampailah sekarang ha ini tuan-tuan tu sebab Imam Nawawi kata dia kata sihatul aqdi akidah ni kemantapan dia kebaikan dia kesihatan akidah ni kita nak kena jaga tuan-tuan dan sekalian hadir riwayat ad-dailami nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda nabi kata Allah menjadikan solat itu bagi hitamnya wajah syaitan nabi kata Allah menjadikan solat yang kita duk buat tuan bagi hitamnya wajah syaitan Syaitan ni jadi kelang kabut, syaitan ni jadi tak ada cahaya, syaitan ni jadi buta dengan solat yang kita buat. Tambahan pula kita ni berjemaah tuan-tuan dan sekalian. Dalam melakukan solat berjemaah ni Allah Subhanahu Wa Taala kata Nabi, Allah butakan syaitan, Allah hitamkan wajah syaitan. Maka kekuatan syaitan ke atas orang yang sembahyang, ke atas orang yang berjemaah ni, kekuatan syaitan tu tak ada tuan-tuan sekalian kita yang kuat kenapa kita membentuk sesuatu daripada perjalanan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang kedua kata Nabi Allah menjadikan sedekah itu membuatkan belakang syaitan itu patah. Islam tuan-tuan dia nak memelihara tuan dengan amalan yang biasa kita buat. Terpeliharanya Islam dan terpeliharanya orang yang orang Islam ni dengan apa yang dia buat. Islam tu terpelihara. Orang Islam pun terpelihara dengan apa yang dia buat, kan? Dengan sembahyang, dengan sedokah, maka Allah patahkan tulang belakang syaitan ni dengan sebab kita sedokah, Maka terpelihara Islam dan terpelihara kita yang membuat, kan? Syaitan ni bila dia cacat tuan-tuan, kuat ke dia terhadap kita kan? dan kita tu bertambah kuat, syaitan bertambah lemah. Tapi bila kita hari ni lemah, syaitan bertambah kuat, tu sebab tu sekalian, kekuatan agama tu hilang. Bila hilang kekuatan agama, maka tu kita dengan agama ni sambil lewo. Itu ha, tu cerita dia. Dan yang ketiga kata Nabi, saling mencintai kerana Allah dan menyayangi dalam ilmu maka menghapuskan pengikut bagi syaitan kata Nabi. Kita hari ini saling mencintai kerana Allah dan kita menyayangi dalam ilmu. Maka dia menghapuskan pengikut-pengikut syaitan Sebab pengikut syaitan ni dia ada keliling kita Yang kadang-kadang kita ni tak sadar Kita terikut cara dia Tapi tuan-tuan sekalian Kita ni saling mencintai kerana Allah Sama-sama kita Dia jadi penasihat kita Kita jadi penasihat dia Maka tuan-tuan sekalian Allah Subhanahu Wa Ta'ala akan pelihara kita. Dan kata Nabi, apabila kamu melakukan semua itu kata Nabi, maka syaitan dijauhkan daripada kamu seperti tempat terbitnya matahari dari bahagian baratnya. Allah Ta'ala jauhkan syaitan daripada kita daripada tempat terbit, terbit matahari daripada bahagian barat. Nak cerita berapa jauhnya syaitan dengan kita bila tiga perkara ni kita buat. Itu sebab tuan-tuan sekalian baru-baru ni lah dekat Shah Alam ni kan uh, hari Selasa minggu lepas baru seminggu saya ceramah dekat satu surau dekat Shah Alam ni jadi sebelum saya sampai surau sekalian uh, lebih kurang dalam 10 15 minit nak sampailah ada satu seorang EJK telefon EJK surau dia kata ustaz sampai mana dah saya kata kalau tak ada apa insya-Allah dalam 10 minit sampailah kut saya kata kan dalam 6.50 sampailah kut jadi memang Alhamdulillah saya sampai 6.50 Jadi tuan yang menelpon saya tu dia kata ustaz Dia kata orang yang dua tiga buah rumah daripada surau ni Dia sedang nazak Dia kata jadi minta tolonglah ringankan ke apa yang patutlah untuk nak dibuat Jadi kan ada orang datang ambil ustaz ke surau dia kata Saya sampai surau kan dah ada orang nunggu Orang tu pun bawa lah saya rumah hamba Allah tu seorang perempuan. Saya nak cerita lah tuan. Kan? Jadi nazak tu tak perlu dibimbangi oleh ahli keluarga dia. Anak-anak tu ada keliling lah. Anak-anak tu -anak ada keliling. Makanya you know, tuan sekalian bila saya tengok tu. ialah orang perempuan. Dah umur tujuh puluh lebih lah. Kemudian kita buatlah sikit lebih kurang. Apa yang kita duk mengaji. duk guru ajar dulu. Bila kita buat sikit lebih kurang ketenangan masa dia menghembuskan nafas dia tu yang terakhir tu saya nak cerita ke okay, tuan-tuan. Kan? Okay? Dia tu nak menghembuskan nafas terakhir tu sampai keluar kalam ke apa tuan? Allah itu. Jadi tuan bila dah meninggal ni. Lalu kemudian anak-anak saya tanya, anak-anak saya tanya ke okay, saya. Macam mana ustaz dah habis ke? kan? Ha, saya kata dah habis tapi mintalah doktor sahkan. Kan? Dah habis lah dah saya cakap. Maka menangislah anak-anak yang perempuan. Saya pun tariklah anak, -anak yang seorang lelaki-lelaki tu. Saya tarik saya bawa dia ke hall tu dia dalam bilik tadi kan. Saya bawa dia ke hall. Saya, saya ucap dua perkara. Okey anak, yang pertama saya ucap tahniah dengan sebab kematian ibunya yang macam tu. Yang kedua cik ucap takziah lah dengan sebab kematian kan yang Allah berikan pada dia tu. Yang pertama tahniah. Keduanya saya ucap kan. Sebab so, sekalian depan mata kita. Depan mata kita, depan mata anak-anak dia semua Ibu dia tu meninggal dalam keadaan yang cukup tenang Allah tuan-tuan makna kata Didengarilah oleh yang sekeliling tu saya duduk ke sebelah kanan dia tu. Mana perkataan Allah tu menghabiskan nafas dia, kan? Allah cantik Tenang sangat. Jadi tak ucap tahniah ke orang macam tu, kan? Saya ucap tahniah ke anak dia dan takziah. Dua perkara ni jalan serentak. Lalu saya rasa so, bukanlah masa yang sesuai Dia meninggal tu dua minit sebelum azan Kan azan surau tu dengar lah jadi dua minit sebelum azan lebih kurang Dia meninggal lepas tu azan lebih kurang Lalu pun saya bertanya lah anak dia Saya kata Amalan apa yang omak ni buat Kan Kita tu tanya gitu lah kut lah sedikit sebanyak Kita boleh cedok Kita boleh ikut Kita boleh ambil Sikit sebanyak tuan. Sebab kita tengok meninggalnya tu Depan mata kita Penuh dengan ketenangan Dan kalimah Allah tu Duk main ke mulut jadi anak dia cakap apa Dia kata ustaz Dia kata tak tahulah saya lebih daripada apa yang saya nak beritahu ustaz Dia kata Cumanya dia kata kalau tiap kali saya balik kampung Tiap kali kalau saya balik kampung dia kata Kalau saya tu tersoda tengah-tengah malam Tak kira lah pukul berapa Saya tersoda disebabkan daripada umat saya mengaji Itu kata dia Yang saya tu tersoda dia kata Disebabkan daripada dengar suara umat ni mengaji Itu ha, tu nak cerita Bangkit tengah-tengah malam ni Quran ni hidup Dalam jiwa dia yang nak menghidupkan Quran Tak kira waktu mana Jadi tuan sekalian Lepas tu yang omak dia cakap okay, Anak-anak lah dia kata Jadi omak ni ada Bagi tiap bulan pada anak yatim Dia kata tak kira lah mana-mana asalkan anak yatim ke apa ke dia kata. Maka minta anak-anak ni salah seorang tak boleh semua salah seorang tolong sambung apa yang ngomat ni buat tu cerita anak kat saya ha dua perkara ni sekalian. Jadi bila Allah Subhanahu Wa Taala dengan dua perkara ni kita buat tuan sekalian maka ada tak kekuatan syaitan tu nak ganggu kita sehingga kita nak mengakhirkan kehidupan Allah Taala pelihara. Sehingga nak akhir kehidupan ni nak kata nak tinggalkan dunia ni Allah pelihara lagi. Tak ada hebat mana bomoh, tak ada hebat mana doktor yang boleh tolong di saat tu tak. Tapi pertolongan Allah tu di saat-saat akhir. Kenapa? Kerana, kerana apa yang kita buat masa kita hidup ni kita boleh buat, itu yang Allah Taala suka. Itu sebabnya tuan-tuan sekalian. Sifat kita, sikap kita dengan ugamu kita ni macam mana? Ada tak kita ambil borik dalam soal ugamu ni sekalian? Itu sebab ulama kata, ni kata ulama. Dia kata tanpa akhirat dunia melalaikan. Kata ulama. Tanpa akhirat dia kata dunia ni melalaikan. Jalan jalan ke akhirat itu diganggu dan hendak diatur oleh orang kafir kerana kelemahan Islam, kelemahan orang Islam itu sendiri terhadap akhirat jalan kita ke akhirat ni sentiasa diganggu dan sentiasa nak diatur oleh orang kafir kerana kelemahan kita orang Islam terhadap akhirat kita sendiri itu sebabnya tuan-tuan sekalian akhirat yang Allah Subhanahu Wa Taala nak beri kita masih belum terlambat untuk nak mengatur seterusnya daripada yang bakal kita tinggalkan anak-anak kita kita Alhamdulillah lah dah macam ni kan, tapi jangan rasa cukup lagi dengan apa yang kita dah buat takat ni dalam soal akhirat. Sebab so, ni sekalian, akhirat ni kita mesti sentiasa rasa tak cukup. Tapi dunia ni kita rasa cukup dah dengan apa yang ada, Alhamdulillah. Bila kita sentiasa rasa tak cukup dengan akhirat, nak memperbaiki diri, nak memperbaiki bakal yang kita tinggalkan. Sehingga kan tuan-tuan dan -tuan, sekalian Ulama ada ajar kat kita Permulaan kehidupan ni Bagi setiap yang bakal dilahirkan Ulama ajar kat kita Permulaan kehidupan kan Yang kita tahu sabit dengan hadis Nabi SAW Yang macam mana Anak bila dilahirkan kita azan kat telinga dia Kan kat sebelah kanan Khamat kat sebelah kiri Lepas tu kita baca surah Inna anzalnahu fi lailatul qad. Kan? Lepas tu kita baca Kul huwallah niscaya terselamat anak tu kata Nabi SAW daripada sifat-sifat jin. Jadi sifat-sifat jin ni banyak tuan. Kalau kita baca dalam satu kitab dia sebut ada 40 sifat jin. Kan? Sifat jin. Kan sabit dengan satu hadis. Sifat jin ni antara dia apa? Dia ceritakan oleh Muaz bin Jabal radhiyallahu an. Dia kata ketika mana Nabi SAW dia mengajar jin, jin turun ramai-ramai ni nak belajar. Kan? Lalu kemudian Nabi buat dengan jari dia, Nabi kata ke okay, sahabat kau jangan keluar daripada sini. Dan kalau jin tanya kau jangan jawab. Kalau kau jawab kan dia tanya lagi, dia tanya lagi. Bebel tu jin lah tu dia kata. Dan di antara sifat jin yang dilihat oleh para sahabat yang boleh melihat masa tu Nabi bagi ilmu ni tuan, tuan sekalian. Bila Nabi bagi ilmu ni, tak semua yang turun tu dengar. Kan? Tak semua yang turun tu dengar. Dia buat apa ketika Nabi bagi ilmu? Ada yang tidur. Itu sifat jin lah tuan-tuan. Kan? jadi makna kata, ni bukan nak ngatur tuan-tuan ni tuan. tapi terpulang tu lah nak rasa macam mana pun kan. ni nak cerita bagi. Itu sifat jin. Maka disebut dalam setengah kitab. kan? disebut dalam setengah kitab. Dia kata apa sifat jin ni ada 40. Jadi kita tak nak orang yang bakal kita tinggalkan tu ada padanya sifat-sifat jin. Kan? Yang menghalau kepada keburukan lebih daripada kebaikan. Ini kata ulama. Itu sebab ulama duk ajar kita daripada permulaan lagi. Supaya daripada yang bakal kita tinggalkan Kita dah macam ni dah ni Alhamdulillah lah kan Kita ke surau duduk dalam majlis ilmu okey lah dah ni Cuma nak menambah tu kena ada dalam hati kita Nak menambah Nak tambah dari semasa ke masa semasa Nak baca Quran Kita nak semua yang sunat banyak kena ada Maka kita bimbang tak terhadap yang bakal kita tinggalkan ni Kita bimbang tak Itu sebab permulaan-permulaan kepada yang bakal lahir ni Ulama' aja siap tak Kan? Ulama aja siap Di antara yang Nabi sebut begitu Azan Dan itu sebab yang saya banyak hari ini Kita tengok hari ini banyak perkara Yang dilupakan Ataupun yang tak dihidupkan Dalam kita nak menghidupkan Islam Dari permulaan umur anak kita tu Banyak benda kita tak hidupkan Sebagai contoh lah tuan-tuan sekalian Ulama mengajarkan Itu sebab dengan ilmu ni kita baru nampak jalan dengan ilmu ni baru kita tahu Ish, Selama ni aku tertinggal banyak perkara Selama ni aku tak buat banyak bondo Dengan ilmu baru kita rasa Tapi kalau kita tak berilmu Kita rasa sempurna dah apa yang kita buat selama ni Kesempurnaan itu bukan menurut ilmu Tapi menurut kejahilan kita Maka tuan-tuan di antara ulama aja. Ya? Kalau kita ni nak anak yang baik Bila keluar daripada perut ibunya Sebelum isteri kita tu melahirkan anak lah tuan-tuan ya? -tuan. Kan? Diu dia misal kata apa nama 1 Januari Contoh lah kan ha, Contoh kan Jadi hari ni dah ada ke hospital Kita sebagai suami segala Otak lah tangan atas perut isteri tu Ada buat tak sebelum ni tuan-tuan ha, Lepas ni boleh buat kan? Ha, jadi makna Jadi makna kata letak tangan atas perut isteri tu ulama mengajarkan satu perkataan kata dia aqsamtu alaika ya walad letak tangan atas perut isteri kan sambil kita bercakap Aqasamtu alaika ya walad billazi khalaqal khalqa wa qasama rahqa an tahru an tahruj kata dia aku bersumpah kan demimu wahai anak kecil ni ulama ajar Aku bersumpah demi mu wahai anak kecil kita ni aqsamtu alayka Aku bersumpah pada Tuhan, eh, demi mu wahai anak yang ada dalam perut ibu ni. Maka kata dia apa? Yang ni dengan Tuhan yang menciptakan manusia. Kan? Dan membahagikan dan dan membahagikan dengan susah dan payah sebab omak oh, yang mengandung ni. Isteri kita yang mengandungkan anak kita ni dia bahagikan ada ketika susah payah kan ada ketika dia rasa berat dia rasa tu tak menentu macam-macam duk rasa ado ni maka dengan apa yang Allah Taala bahagi tu beri kepada ibu yang mengandungkan anak kita tu kepada isteri tu pada isteri kita tu maka tuan kita ni bersumpah dengan nama Tuhan yang menciptakan manusia terhadap anak yang ni yang duk ada dalam perut umak ni duk ada dalam pun isteri kita ni maka apa kata keluarlah engkau wahai anak kita bercakap macam tu ada tak kita buat sebelum ni tuan-tuan saya nak tanya ni ada buat ke tak buat kita tak buat yang kita buat hari ni cara Melayu apa dia air selusuh Salah kau tak air selusuh tu? Tak salah. Siapa pula kau bahas salah? Kek saya pun kadang, kadang ada orang minta air selusuh. Baca bismillah cukup kan? Jadi makna kata ada sesuatu yang ulama ajar Permulaan nak menghidupkan Untuk nak menerima satu kehidupan daripada Allah Terhadap apa yang Allah beri ke kita Permulaan Supaya tuan, bila kita dah mati Kita meninggalkan satu zuriat Yang dia ni menghidupkan Apa yang kita hidupkan dulu Apa yang Rasulullah hidupkan Masa Rasulullah hidup sebab kita tak bimbang ke tuan-tuan keadaan hari ini kita tak bimbang ke? Yang kita pandang sekeliling, kita tengok sekeliling, kita pandang anak-anak muda kita. Macam saya datang sini tadi awal-awal saya cakap tuan-tuan sekalian, pukul 4 setengah pagi saya keluar rumah. Kan? Saya tengok dekat satu kawasan ni ramai ni adalah dalam 20 orang rasa eh. Ada perempuan dalam 5 6 orang duk kayuh basikal lepas tu Duk berposing depan jantan-jantan mangkuk ayun tu. Kita ni duk nengok tu goram. Bukan goram kek perempuan tu. Kan? Duk nengok ni jadi goram sikap anak-anak muda sampai kita duk terfikir apa? Ih tak ada mak bapak ke budak ni? Budak ni tak ada rumah ke? Mana mak bapak dia dalam bab nak mengambil borek ni anak dia? Waktu ni waktu kalau nak tahajud tahajud, kalau nak baca Quran baca Quran. Dak duk kat tembok ni sekalian, bersidai perempuan naik basikal duk depan dia orang berposing. Ni bukan saya nak buat cerita tuan-tuan. Ini -tuan. cerita kerana Allah yang berlaku hari ni dalam masyarakat kita. Maka tu sebab dalam agama tuan-tuan. Tak ada dah cerita tolak ansur terhadap anak kita dalam nak menghidupkan dia cara beragama. Hidup kan dia betul-betul cara berugamu Supaya kematian kita Dia hidup dengan keadaan Ugamu tu hidup dalam diri dia Ini kebanyakan kita tuan -tuan, Itu sebab Malik bin Dinar radhiyallahu an Dia cakap saya dapat menerima Persaksian daripada orang kurak Dia kata Malik bin Dinar dia kata aku ni boleh terima dia kata persaksian daripada orang Qura' terhadap siapa pun di kalangan ahli Qura' ni kata Malik bin Dinar tetapi katanya aku tidak boleh dapat menerima persaksian terhadap sesama mereka ahli Qura' dengan ahli Qura' ni persaksian dia kata Malik bin Dinar aku tak boleh nak terima sebab apa kata Malik bin Dinar sebab ada di antara mereka itu yang rasa iri hati dan hasad dengki Ahli qura' ni sendiri Ahli Qur'an ni Ahli ilmu ni sesama dia tuan, -tuan sekalian, Ada dalam hati dia dengki Tak puas hati Goram Sifat-sifat tu semua ada terhadap sesama dia Maka tuan-tuan sekalian tu sebab Saya nak bawa contoh lah Satu surau Yang sebelum ni saya habiskan ngajar situ Saya tak ngajar dah Mula tahun 2006 Saya tak ngajar dah. Masa surau ni nak dibuat dulu dan sekalian. Masa surau ni nak dibuat lah. Jadi sampaikan AJK surau ni Minta saya bawa lah apa nama tu Borang untuk kutip derma Nak bina surau Kan Minta Datuk Mufti Masa tu Syekh Murtadha Sain Kan Kebenaran daripada Mufti ni Sembilan jadi saya bawa jumpa mufti Sain Jadi kita pun tolong kutip derma tu Alhamdulillah Sehingga siap surau tu Dan surau ketika tu siap dalam keadaan memang cantik Surau yang cukup cantik Maka tuan-tuan saya mengajar di surau tu Daripada tahun Daripada surau tu yang kita kata surau yang Buruk lah jadi surau cantik Dah cantik surau timbul satu cerita yang mana yang terbaru yang paling latest ni tuan-tuan sekalian Yang kita rasa sangat mengecewakan Terhadap apa yang berlaku ke surau tu Maka tuan-tuan bila pertama sekali saya ngajar ke surau tu dengan dua tiga orang kawan yang ustaz-ustaz ni Masa tu yang menjadi kadi daerah tu Kawan sekolah saya tapi dia nampak kita ni Kapit kita hijau Kan ha, tu yang dia marah benar Dia marah benar sekalian Lalu kemudian tuan-tuan macam faham lah Kapit hijau Kan Jadi dia marah benar sekalian Dia buat macam-macam Dia nak tahan saya daripada Dengan kawan-kawan kita dah memotong Monopoli surau tu dengan ilmu Daripada kawan-kawan ni Tak boleh sebab kita semua bertauliah tapi dia guna cara lain Mula-mula yang dijatuhkan kawan saya Dia hafiz Quran, dia ngajar surau Sebab dia orang-orang jatuhkan cukup cantik Dia jatuhkan kawan saya orang sekalian Isteri setiap surau, surau ni dia kerja ke satu jabatan Dia kawan saya ni mengajar jabatan tu Yang akhirnya di fitnah kawan saya ni ada fair dengan isteri Setiap surau-surau Maka ustaz ni dihalau keluar Daripada surau Sampai ke tahap macam tu Kemudian orang yang kedua dia fitnah sekalian Saya pula Saya kata ish Polik waktu orang taman ni Orang kampung ni Kita datang bagi ilmu Tuan punca Tuan adalah punca-punca Kita pula Akhirnya kita pun ditondang keluar bila saya dua orang dah kena tuan keluar Kan kawan yang tiga empat orang yang ajar sama Semua keluar dengan sendiri Sehingga surau tu malap Tutup terus Dan apa yang berlaku baru-baru ni Berlaku zina dalam surau tu Yang paling letos Dua kali dah berlaku zina dalam surau Saya tahu mana Orang situ telefon Dia kata ustaz Dia kata ustaz nak tahu apa jadi ke surau saya kata lepas saya keluar saya tak tahu dan saya tak nak ambil tahu. Sebab bila kita ambil tahu dulu ada yang sombong. Kata kita campur urusan penduduk taman tu. Sebab penduduk taman tu ada ustaz dia sendiri. Ada orang yang dia percaya yang tersendiri. Maka tuan-tuan, kita yang luar ni jangan campur tangan. Just datang ngajar Kau balik apa nama kau datang kau baca kitab, habis kitab kau balik. Itu. Ni berlaku tuan. Maka tuan-tuan yang paling latest ni Dalam sebulan dua ni Berlaku dua perzinaan Dua kali Orang yang berlainan Maka bila ditangkap dengan pukul 2 pagi ni sekalian Sebab orang dapat kosan apa semua sekali ni Orang situ telefon saya Saya kata nak buat apa telefon saya Kan Kan dalam tu ada ustaz jenis mangkuk ayun Refer lah ke ustaz tu Kan dia yang menjadi dalang selama ni Dia yang menjadi punca selama ni Kerana nak nama dia naik Nak kedudukan Ni tuan-tuan sekalian Akhirnya tutup surau Dan bila tutup surau Surau dengan kapet yang cantik Berlaku zina dalam surau Surau tak dikunci Surau malam Jemaah langsung tak ada dah Ini berlaku tuan-tuan ya. Itu sebab Malik bin Dinar Rahimahullah Ta'ala dia kata Aku kalau nak ambil apa nama orang kurak percaya dengan orang macam awam macam kita ni boleh. Sama dia tak boleh kata dia. Sebab apa? Sebab itulah Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda kata dia. Nabi kata siddatun bi yadkhuluna an-nar yaumal qiyamah qabla al-hisab. Nabi kata apa? Enam kerana enam akan masuk neraka pada hari kiamat sebelum dihisab. Ada enam ni akan dimasukkan ke dalam neraka sebelum dihisap Ataupun enam jahannam Kan? Ha, ni. Masuk neraka sebelum hisap dah kena masuk ni Apa kata Nabi? Yang pertama Qila ya Rasulullah man hum Sahabat-sahabat pakat tanya Dia kata ya Rasulullah Siapa dia enam jahannam ni? yang bakal masuk neraka tanpa hisap ni kata nabi qalal umara bil jur wal arab bil asabiyah wad dahaqin bil kibr wa tujar bil khiyanah wa ahlur rustaq bil jahalah wa ahlul ilmi bil hasad kata nabi ada enam golongan yang pertama sekali kata nabi pemerintah kerana kezaliman dia dia akan Allah Taala humbankan dalam neraka tak payah hisap sebelum hisap humban dulu dia ni dalam neraka. Yang kedua kata Nabi orang kerana fanatik asabiyah. Orang yang asabiyah yang memperjuangkan bangsa. Nabi kata, kan? Orang Arab juangkan bangsa Arab, orang Melayu perjuangkan bangsa Melayu. Itu sebab sekalian. Salam satu Malaysia ni tak boleh diguna. Tuan-tuan jangan memandai-mandai guna ni saya nak bagi tahu. Dah tahu ke belum? Kalau dah tahu saya tak bagi tahu ni dah. Kan? Kalau belum tahu saya nak bagi tahu. Salam satu Malaysia tak boleh diguna. Kalau lah salam satu Malaysia boleh diguna. Lama Nabi pakai salam satu Arab. Salam ni hanya lafaz tu tuan-tuan Assalamualaikum Tidak ada salam satu Malaysia Sebab dalam Malaysia ni ada Kristian ada Nasrani, ada Yahudi, ada bagai-bagai agama. Kesejahteraan kita ni yang Allah Ta'ala ajar sebab assalam tu sendiri, nama Allah kita lemparkan kepada orang Islam tu sendiri. Assalamualaikum. Bukan salam satu Malaysia. Maka tuan-tuan, bila kita salam satu Malaysia, maka itu di antara perkara yang dibenci Allah Subhanahu Wa Ta'ala tidak ada lafaz salam satu malaysia melainkan lafaz assalamualaikum itu tuan-tuan ya? sebab tidak ada sesama bangsa melainkan kerana ugamu begitu dan kemudian yang ketiga kata nabi kepala desa kerana sombong ketua kampung ni sombong kan ya? ha ni nak cerita ketua kampung main peranan samalah ni tuan-tuan dia sendiri tak pernah datang surau sebenarnya tapi dia ada goram dekat ustaz yang ajar dekat surau dia. Ha ni tuan-tuan. Ketua kampung ni datang surau tak? Kan? Ha, ketua kampung ni pastikan datang surau. Kan? Cakap ke dia kalau dia tak datang, koba ke dia. Kelayak akan kau jadi ketua kampung ialah dengan sebab kau datang surau. Nak tahu dia pada mulut orang surau macam mana jiran dia kita nak ambil tahu semua kadang-kadang tak punya masuk tapi tahu daripada mulut orang yang datang surau begitu. Dan kemudian yang keempat kata Sayyidina Omar pedagang kerana, kerana khianat, kerana khianat. Ahli-ahli niago ni khianat, orang yang berniaga ni orang yang menipu. Orang yang berdagang, orang yang berniaga ada orang yang khianat, ini Allah Ta'ala humbankan dulu dalam neraka sebelum dihisap. Dan yang kelima kata Nabi Orang kampung kerana kebodohan Tak nak belajar Kan? Ya? Orang kampung kerana bodoh Hari ni orang kampung memang tak nak belajar tuan -tuan. Dia lebih pandai daripada kita kan? Ya? Saya tak nak cakap tuan-tuan Tuan-tuan orang -tuan, tuan -tuan, tuan -tuan, kampung juga asal kan Saya cakap kampung saya sendiri kan? Kampung saya sendiri tuan-tuan Satu surau dah jadi kandang kambing jadi tuan-tuan sendiri ni anak saya nak nikah besok ni saya buat kat kampung datanglah esok kat kampung esok tuan-tuan datang ustaz mana surau kandang kambing saya nak tunjuk satu surau dah jadi kandang kambing kan ya. kambing pula time azan dia pun baik, elok dia azan tuan-tuan dia nak berjemaah nak cerita bagi kan ya. Dan masjid sendiri pun tak hidup Ni kampung saya Bukan saya nak cerita kampung orang Buat apa orang marah Kita cerita kampung kita Ini Ni nak, Nabi nak cerita kan? Orang kampung kerana jahil Sombong tak nak belajar Ini Ni tuan-tuan sekalian Maka dia buat sesuka dia Itu sebab Omak saya cakap Baru-baru ni Saya balik kampung Omak saya cakap Ni besok kau nak nikah anak kau ni Omak saya cakap kepala-kepala adat akan akan datang ngacau. Saya kata silo ngacau saya kata. Ni anak saya nak nikah. Kan? Saya cakap betul-betul dengan omak saya. Omak pi jemput dia orang, "Kau anak saya nak nikah, yang nak nikah besok saya." Silo ngacau saya kata. Kita nak keluar kori lah Kan? Tak kira tuan cakap kerana Allah ni. Dak melampau. Kita nak ngajau gamu dia tak nak sibuk dengan bosakan adat ada orang yang sembilan tak ni tuan kan marah pula kasi ha, ni umat saya dah cakap kita orang, kepala adat confirm akan kacau, dia akan datang sini cakap macam-macam, saya kata lantak nak cakap apa yang nak nikah ni anak saya, saya kata. kan, jadi saya nak buat cara macam mana, saya nak buat apa saya punya pasal, anak saya saya cakap dengan orang saya kacau, saya tak ada masalah, ha, ni tuan payah waktu tu tak? nak buat Islam kat ni sembilan, ni payah waktu kan sampai kan guru pondok pun ni belasah adat nak dihidupkan agama nak dibunuh payah waktu untunglah tuan-tuan jadi orang Selangor kan saya pun nak tukar IC tuan-tuan malu rasa ni kan ha gitu nak cerita bagi ni kan dan kemudian yang keenam kata Nabi ahli ilmu kerana hasadnya ni di kalangan ahli ilmu jadi tuan sekalian Dini sembilan hari ini Wujud di kalangan ustaz Yang dengki sesama ustaz Dan Dini sembilan Saya cakap tu kerana Allah Bukan kita buat cerita Yang untuk seronok dengar tak Memang wujud Memang ustaz dengki ustaz Dini sembilan jadi satu trend hari ini Dia nampak ustaz ni eh, Ni lebih sikit Dia ni kapet hijau Siap kau ah so nak cakap jangan lah tuan-tuan. Kan? Sebab antara yang diganggu pun saya kan. Ha kita tuan-tuan tak tahu nak cakap. Kita nak bercakap dalam soal ilmu Jadi mudah-mudahan dengan apa yang saya beri dekat tuan-tuan pagi ni, kita kongsi sedikit ilmu dan sedikit pengalaman ada manfaatnya dan baik di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Aqulu kauli hadza alaikum warahmatullahi wabarakatuh. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم اهدنا بهداك وجعلنا ممن يسار في رضاك ولا تولنا وليا سواك ولا تجعلنا ممن خلف أمرك وعصاك wa hasbunallahu wa ni'mal wakil wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azaban nar sallallahu ala sayidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam alhamdulillah rabbil alamin taqabbalallahu minkum saya minta sumbangan untuk madrasah saya kepada tuan-tuan